Bila dipesuk akal tiada jawapan. Tanya berakhir dengan berterikahan. Tiada penyudah kau tetap kumulakan. Maaf sayang kini aku sudah tak tahan. Lelaki di telefon. Siapa lelaki di telefon? Harimau. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Selamat pagi guys. Semoga korang semua dalam keadaan sihat-sihat saja, kan? Okey, so minggu ni lain sikit guys. Minggu ni buat just tak turun hari game. Maknanya hari ni hari Rabu, kebetulan cuti, kan? Buat just cuti, kan? Kan? So hari ni kita try turun hari biasa ni, kan. Tengok macam mana keadaan dia, kan. Gasak ke tak gasak ke, kan. So belanak senang dapat hari ni. So dah beli belanak dah. So kita nak test lah hari-hari, nak tengok kan ikan dalam ni, dia nak minta udang ke minta belanak ke guys. Sebab umpan dua-dua ni kena ada. Kalau tak ada susah agak, kan. Kalau nak keluar nanti beli belanak dah jauh. Kat kolam ada jual udang je. So hari-hari pasal cuaca pun panas, so kita dah pakai baju panjang, dah pakai topi komando lah. Okay, apa-apa kita tengok lah guys hari-hari rezeki macam mana, kan. Harap-harap orang kata tu tak banyak pun adalah, kan. Semua orang mengharapkan macam tu guys. Dan apa pun, rezeki datang daripada Allah. Kita jangan marah-marah guys. Dan ada-ada, tak ada, tak apa, kan. Sebab hobi kita, minat kita memang macam ni, kan. Tapi apa pun guys, kan, kalau yang belum pernah turun kat kolam 3A ni, kan, elok korang turun lah, tengok tu game lah. Sekurang-kurangnya pun, kan, kalau kau dapat 2-3 ekor, tak adalah koyak banyak sangat. Sebab hobi ni, dahsyatnya hobi, kan. Hobi berbayar guys. Jadi kita kena cedik tahun 2020 ni, kan. Sekurang-kurangnya macam kolam 3A ni dia ada bagi imbuhan, kan. Itu terbaik lah, kan. Tapi guys, satu je nasihat awak just, kan. Kalau korang main kat kolam, kan, dah tahu lubuk tu, lubuk dah tahu, okey lah, cantik lah. Tapi yang paling penting, kau kena tawaf kat guys. Jangan duduk setempat je. Cari ikan, kan. Cari ikan, kan, supaya kau tak koyak banyak sangat guys. Okey, jumpa kat dalam guys. You are the champion guys. Alright, check it out. Dia nak guys. Okay. Alhamdulillah. Kan first. Dia nak. Ini. Tujuh gig. Okay guys. Champion penuh lah depan. Jangan lepas lagi bang. Belakang tangguk. Jangan lepas kan. Dah 3 ekor lepas lah. Oh, relax. Nampak otai relax kan. Duduk je. Steady. Ada. Baguk lah. Jenak. Jaga bang, jaga tali. Alhamdulillah. Oh, patutlah. Ya Allah. Ui. Baguk. Oh, saya punya dah putus tadi dah. Baguk. Ni. Ini dia juga makan bangnya. Dia juga makan. Okey, apa perasaan? Peace. Perasaan happy, apa? Happy gila-gila. Hati bang eh. Alright. 3 kali lepas kan. Okey. Angkat ikan sikit tengok. Ini satu Malaysia nak tengok ni. Ya ke? Alamak guys, tengok guys. Baguk guys. Alright. Dah lepas banyak kali. Tu nampak perambut lagi ada. Ada perambut eh? Ni perambut saya tadi yang putus. Oh, yang putus tadi dapat balik. Okay. Alhamdulillah kalau rezeki tak ke mana guys. Okay. Alright. Thank you. Memang happening ah.
Puan. Angkat sikit. Angkat Puan sikit. Wooh. Yang kelima. Yang kelima guys. Wooh. Yang kelima. Wooh. Oh, happening ke? Sikit je. Sikit je. Dah, kamera. Oh, happening eh. Ha, happening guys. Kamera. Jadi masa ni. Ha? Kena kolong ke? Tahan je. Kolong masuk kolong ke? Masuk kolong. Abang tahan nanti dia keluar. Tali besar. Ha? Ha, 50 jangan risau. 50 punya. Itu dia. Ya, otai menggasak dia, guys. Tengok guys. Itu dia cara-cara otai menggasak. Nampak tu. Tersemat sebatang rokok kat mulut sampai menarik. Ya, itu dia. Tak tahu apa lagi binatang. Apa lagi binatang tak tahu lagi. Ha, itu dia. Oh, mana dia? Oh, masih dalam pertarungan guys. Masih dalam pertarungan. Dah nampak kaci, kaci. Oh. Kaci. Lompat-lompat dia. Ke bawah. Ha, alright. Alhamdulillah. Rezeki guys. Ada lesen eh? Oh, dia makan belanak guys. Dia makan belanak guys. Ni lesen bang eh? Lesen eh? Lesen, lesen. Lesen, jadilah. Lesen. Duduk diam-diam. Dia diam-diam. Dia tarik rupanya. Dia tarik. Tu dia. Dia main parking pula. Senyap-senyap lah dia. Senyap-senyap. Dia nak bawa buang tadi. Dia dah sampai. Dia dah sampai. Dia nak bawa buang lah. Dia nak makan kebung lah. Bang, angkat sikit bang. Ini nombor berapa ni? Nombor 2. Eh. Alamak, nombor 2. Puas, puas hati juga bantal ni menunggu kan. Tak boleh tahan. Bagi makan betul-betul lah. Dia pakai gincu lah. Balik ya bang. Balik. Ha? Balik lah. Ni eh. Tengok eh. Okey, jumpa lagi. Alright. Okey, tengok ikan. Alamak, bantal lah. Okey, puas hati kat lain hari kan. Bukan diputus kan. Naik. Hi guys. Alright, so dah cukup 5 jam. Hari ni hari Rabu, 15 hari bulan. Kan, 15 hari bulan kan. So, 15 hari bulan. Hari ni dah tak pergi hari Minggu kan. So, hari ni try masuk hari Rabu. Kan, so alhamdulillah hari Rabu kan. Tapi hari Rabu tak dapat duit lah guys. Cuma boleh apa dapat ikan tu kita jual. So far alhamdulillah hari ni kita tidak mengecewakan kan. Cuma sayang lah tak dapat nak rakam dalam hasil tadi kan. Dia dapat rakam kawan-kawan kan. Sebab ikan makan terlalu cepat. Kita tengok guys hasilnya. Dua kaki, dua jenahak.
Dua kasi dua je nak guys. Yang itu tak jok lah. Yang ini baru jok. Ni macam baby. Harimau. Alhamdulillah. So, kalau kita dapat duit hari ni, kita jual lah. Guys. Okay guys. Kita jumpa lagi. Hari minggu nanti. Bye-bye. Okey guys, kita tengok berapa kilo guys. Berapa kilo? 4 kilo. Berapa kilo guys? 4 kilo. 4 kilo. Harimau kolam 3A. Oh, ya rasau. Ini 4 kilo. 4 kilo. Ini 4 kilo. 4 kilo. 4 kilo. Okey, 4 kilo dah RM80 guys. Ada lagi 4 ekor. Kita tunggu bayar ambil. Kita tunggu. Okey, lagi 4 ekor, 2 jenah, 2 kaci. Kita tengok berapa kilo pula jenah ni. Alhamdulillah lah guys, rezeki nanti hari Rabu. Hari Rabu 15 hari bulan. Ah, kita tengok jenah. Ya, ya. Jenah. 26. Guys, 26 guys. Dua ekor jadilah. Kan. 26. Jok kaci lah, kaci lah. Kaci tu. 2 kilo. 2 kilo. 2 kilo. Kaci 2 kilo guys. Okey lah, boleh lah guys. Okey. Okey guys. Ikan tadi. Ikan tadi kan. Yang kerapu tadi. Berapa ini, abangnya? Abangnya ikan tadi kerapu 4 kilo. 4 kilo. 4 kilo. 1 kilo RM20. 1 kilo. RM80. Itu jenah 2.6 kira 14. 14 1 kilo. RM36. Kaci 2 kilo RM18. 1 ekor 1 kilo RM9. Sudah jari berapa tadi? Berapa bayar kira? Ini bayar kira. RM134. Oh, okey lah guys. Ini abangnya duit RM134. RM134. Ini kolam 3 ya pancing. Oh, biasa. Balance kasih abang. Okey, boleh. Ini pasal hari ni hari Rabu guys. Kalau turun Jumaat, Sabtu, Ahad, memang champion lah, lagi lumayan. Kasau. Oh, lagi lumayan lah guys. Lagi dapat 50. Okey guys. So, wajah nak gerak dulu. So, terima kasihlah kepada korang yang sudi tonton buat Jabir Channel Jersey Code, Jersey Code TV. So, jangan lupa guys, subscribe, like dan share, okey? Nanti wajah update lagi video-video baru dekat kolam puaka ni. Okey guys, bye-bye guys. You are the champion. Masuk kolam 3A. Okey guys, alright. So ni wajah nak jalan balik. Bila nak jalan balik masuk dalam kereta, wak teringat, terlupa kan. Nak pesan dengan korang lah kan. Okay. Ikan ni diet dia pelik-pelik guys. Okay. Macam hari tu memang biasa, memang kalau bawa belanak memang champion lah. Tapi hari ni majoriti yang bawa belanak guys. Oh, boleh dikatakan senyap lah. Wajah tadi duduk dalam dekat 1 jam belanak dia tak mau ketuk guys. Kan, dia tak mau ketuk. Kita dah tahu, kita cubalah kan, tukar terus pada udang kan. Sebab apa tau, kalau ada yang dah faham lubuk kat kolam 3A ni, bila main kan, bila main dia baling udang, kita baling belanak tempat yang sama kan. Tapi kita tengok orang tu mia asyik kena sambut je kan. Cepat-cepatlah korang tukar guys, sebab diet ikan ni pelik-pelik kan. Jadi macam tadi kan, alhamdulillah ha, cepat-cepat tukar. Beli kali 10 ekor udang. Beli lagi 10 ekor udang. Pagi wajah dah beli 12 ekor belanak. Langsung tak usik kan. Terus beli 12 ekor udang. Tadi letak kan, balingan pertama je guys kan. Balingan pertama tak sampai 2 minit dia sambut. Dia sambut, okey, dapat tarik satu kan. Bawa naik atas. Garikan ikan dulu. Lepas tu kan, cangkuk ni udang, baling saja, jatuh saja. Itu best guys. Hole in one, macam main golf lah. Jatuh sambut. Terus otak teki. Engkau. Dah cakap bang, tukarlah bang. Masuk udang. Udang nak makan. Ramai yang tukar udang kan. Yang kali ketiga. Kali ketiga macam tu. Makna, wak just dalam masa
dalam masa tak sampai 15 minit 4 ekor. Ah, itu dia nak bagilah tu. Kan dia nak bagi. Lepas tu jarak agak jauh agak lah. Lepas 10 minit ah, 10 minit ah, tu last kerapu harimau sapu kan. Ah, lepas tu terus senyap. Senyap satu kolam senyap kan. Ah, itulah ikan kan. Ikan ni maknanya kita nak masuk kolam ni guys, kita kena study kat ikan ni kan. Tiap-tiap kolam dia punya ikan ni dia nak lain. Maknanya kalau korang biasa main kolam mana-mana kan, kau kena study ni dulu lah kan. Sebab diet dia kan, macam otai tadi sebaru dia latih panas. Oh, ni belanak dah beli banyak, dia tak makan kan. Dia gantung sardin. Nasib baik dia sambut juga sardin guys hari ni. Hari ni pasal apa, hari ni jarang lah Wajah turun. Time bekerja kan, biasa turun memang hujung minggu lah. Tapi so far yang time orang kata turun time hari biasa, mana hari ni hari Rabu kan. Okey juga lah, tidak mengecewakan lah kan. Modal RM80, jual kerapu saja dapat RM80. Jual jenahak dia, jenahak 2 kilo 600, dia ambil RM14, jadi dalam 30 lebih lah. Kaci 2 ekor RM19. Okey lah guys kan, adalah modal balik kan, modal balik untuk kita nak game hari minggu nanti kat situ. Maknanya korang kena smart lah guys kan. Sebab hobi yang main kolam ni orang kan kaya je guys kan. Macam kita orang biasa ni kan, kena smart lah kan. So kurangnya kan, kena orang kata jangan koyak banyak sangat lah kan. Itu pasal bila ada kolam macam ni, dia ada tawarkan, ada imbuhan kan. Jumaat, Sabtu, Ahad memang champion lah. Ini kita kena rebut peluang lah. Maknanya korang punya hobi pun okey kan, korang boleh ada pula boleh pulang modal dan ada gaji lagi kan. Kena rezeki kalau Allah Ta'ala bagi korang kerapu 3 ekor, okey champion guys. Okey guys, itu je pesan Wak Jas. Maknanya korang kena bawa lah umpan, macam-macam umpan. Kalau korang pergi kolam puaka 3A ni kan, korang kena ada kembung, korang ada kena belanak, korang kena udang. Sebab kalau korang miss satu umpan ni kan, masalah kat guys. Okey guys, jumpa lagi lain minggu. Bye-bye. You are the champion, guys.